so sorry, I'm quite busy. I just got back from Europe. I bawa all my models pergi buat fashion show. You go, mesti seronok kan? Ah, Rosanna? Katie, Katie, Rosanna? Hi, I'm Katie. Ini yang top model tu kan? Rosanna, I kenal you. Cantiknya mengotok. Yeah. Well, of course. Christina ada? Alah, dati lambat seminit dia. Puan Christina bau je keluar. Sekarang ni dia selalu tak ada kan? Maklumlah orang tengah sibuk bercinta. Ish, tak adalah. Tu semua gosip aja tu. Puan Christina bawa Nora pergi klinik sebab Nora tiba-tiba sakit. Ha. Alah, Datin. Puan Christina tu mana ada masa nak bercinta ke, nak pergi dating ke. Untuk diri sendiri pun dia tak ada masa. Itu yang you sangka. Kalau you tahu dengan siapa dia date sekarang, mesti you lagi tak percaya. Excuse me, you. Iriana kan? Yes. Anak Datin Sri Anum. You mesti dah lupa I kan? Datin Safira. Ya Allah, Datin Safira, sorry tak perasan. Yes. I pernah jumpa you masa mother you buat high tea last 3 years. Kan? Yes. Lama dah Datin sampai. Baru juga, I bawa my model ni because we just got back from Europe. Dia ada skin problem, dry skin dia kan. Jadi I nak bawa dia datang treatment. Anyway, this is Rosanna. Hi. And then this is Ariana. Anyway, how's your mother? Sihat? Okay, alhamdulillah dia sihat. Taklah Datin. Datin dengan Rosanna boleh duduk dulu. Kejap lagi saya minta beauty consultant saya untuk assist. Yeah? Alright. Tak apalah kalau macam tu. Silakan Datin. Silakan model of the year, Rosanna. Silakan. Husel, muka semacam ada seorang mamat ni lah. Berani dia ajak dia curi-curi keluar malam. Kurang hajar betul dia lah. Habis tu kau tak belasar. Baru aku nak bagi tadi, masuk pula Pak Gad tu. Hei. Tanya malah aku nak layan dia. Angkatlah. Kau ni macam perempuan lah. Aku malas lah. Kalau kau tak nak, kau angkat. Nora, you pasti ke mi goreng yang Lola bagi pada you yang bawa ke masalah macam ni pada you? Iya, Puan. Memang dia. Puan, you tak kenal siapa Lola tu lagi tau. Dia ni memang pendengki hati busuk ni manusia tau. You dengan Lola ni memang tak berbaik ke, Nurel? Tak, Puan. Sejak I naik pangkat lagi. Puan tak tahu ke? Dia sampai nak serang I secara fizikal tau. Really?
Sebab itulah saya pindah keluar dari rumah tu. Saya dah lama bersabar dengan dia, Puan. Lama sangat. Tapi dah buat macam ni pada saya. Ingat saya nak berlembut dengan dia? Sorry lah. Okey. Okey, Noral. Ada kemungkinan Nora tak sengaja? You know what I mean? Mi goreng tu bukan dia masak kan? Dia beli kan? Zafrol, how did you prepare this report? Ah, ni apa ni? So incomplete, tak lengkap langsung. Apa ni? Apa yang tak lengkap? Okay, fine. Kenapa you tak bagi details, okay? What's going on in Kota Baru? Our project in Kota Baru, huh? Setakat report aja. Tapi punca dia and how to solve the problem, you tak mention pun. Kalau setakat report macam ni, Zaf, budak dispatch kita yang tak lulus SPM tu boleh buat dah. Malia, you dah baca habis ke report tu? You tengok dekat belakang report tu. I've written all the explanation regarding the problem that we are facing. Kalau you report tu you tak habis baca, setakat you nak salahkan I would suggest you suruh budak dispatch you aja yang tulis report ni. Zaf, I'm so sorry, Zaf. I tak pasan langsung, tak pasan langsung. Sorry, Zaf. Just forget about it, Lama. But the thing is that, you kena fikir bukan you seorang aja yang kerja sini, tau tak? Orang lain pun bertungkus lumus macam nak gila kerja kat sini. Another thing you kena tahu, tak ada siapa makan gaji free lah kat sini. Zaf, please. I'm sorry. I overlooked into certain things, okay? Zaf, please. I tension, Zaf. I've been thinking about us. What had happened to us? Apa yang you tension sangat ni? Cuba cakap. Tension. Apa yang you tension? Can we end this war? Hey, kau apa ni? Amboi, bunga. Skor tu dah siap belum? Sepak kau. Kau ni Lisa. Biarlah dia main bunga ni. Alah, bukannya luar pun. Aku tak suka. Dia menumpang macam menumpang nak main-main bunga pula. Ya, budak. Dafi dah balik? Abang Dafi tak ada. Tengok. Kau call dia? Amboi, kena belasah tak sangat ke sampai tak tin angkat call? Kau ni. Janganlah cakap jenis sekali. Benda betul? Yang dia pergi serang si Rin tu siapa suruh? Teruk ke Rin berasa Dafi? Aku tak tahu. Alah, tapi dengan cerita macam kecoh-kecoh juga. Call lah. Ya, call lah ni. Kau lupa sesabarlah. Papa tanya, nampak Rin tak? Okey, terima kasih. Dia reject bunga ai? Why?
What's wrong with you? Nothing. Tak ada apa. Zev, please look at me. I'm talking to you. Zev, you're so much different now. Kenapa you banyak sangat berubah sekarang? Ya, tengok. Kenapa aku pun? Tak macam dulu apa? Ha? You ni daripada tadi tak habis-habis cari pasal dengan I. Apa lagi yang you tak puas hati? No, bukan I nak cari pasal dengan you pun. But didn't you notice yang kita berdua sekarang dah semakin renggang? You are so much different now. Renggang apa? Tak adalah. Sekarang ni please, kepala I sekarang ni tengah berserabut. Boleh you tolong tak jangan campur hal peribadi dengan kerja? Boleh tak? Ha? I dah pening kepala sekarang, Malia, please help me lah. I think we should get married. Diorang memang dah nak kahwin dah. Siap pergi Eropah beli barang-barang hantaran semua. Masa tu Kristina tak tahu lagi ke pasal dia nak kahwin malam? Tak tahulah. Tapi entah siapa yang bawa mulut sampaikan pada Kristina tu sampai bila arwah tu balik daripada Eropah terus kena serang dengan si Kristina tu. Tata Katie kot. Yelah, dia kan kerja dengan Kristina. Tak. Bukan salah Katie. Sebab Katie ni memang sayang dengan arwah tu dulu. Kalau tak ada Katie, Kristina tu lebih teguk kerjakan pada arwah tu dulu. Kristina serang dia macam mana, Mak Lang? Dia serang mulut je ke atau macam mana? Semua cukup. Hari-hari siap datang maki hamun arwah ni dulu. Bukan dengan mulut aja. Siap naik tangan sekali. Tu. Dafi anak dia. Memang kurang ajar. Siap maki-maki Mak Lang sekali tau. Habis tu, arwah kakak buat apa? Dia tak melawan ke Mak Lang? Arwah tu memang baik sangat orangnya. Dia tak melawan langsung. Sebab bagi dia bersalah sebab dia bercinta dengan semua orang. Dia sendiri yang minta putus dengan Rizman. Rizman tak sanggup sebab Rizman memang nak kahwin dengan dia. Sampai satu ketika, dia sanggup ceraikan Kristina sebab nak kahwin dengan arwah tu tahu. Agaknya sebab itulah Kristina suruh anak dia bunuh arwah kakak. Betul tak, Mak Lang? Memang pun. Tapi tak lama lepas tu, Rizman pula yang meninggal dunia. Takkanlah dia bunuh sekali laki dia, Mak Lang? Taklah. Tapi rasanya Rizman tu meninggal sebab dia dah patah semangat. Sebab dia tahu apa yang isteri dan anak dia dah buat pada arwah. Tapi yalah, dalam masa yang sama, dia memang terlalu sayang dengan arwah. Dia tak tahan nak menanggung dosa untuk teruskan hidup, kan? Tapi kan, Ju, sebelum dia meninggal, dia memang ada datang jumpa Mak Lang. Dia sempat minta maaf dengan Mak Lang lagi. Dia tak ada kata apa-apa ke pasal pembunuhan tu, Mak Lang? Tak ada pula. Yalah, mungkin dia tak nak kenakan anak dia. Tapi Mak Lang rasalah kalau kes tu hanya melibatkan Kristina seorang, dia akan mengadu ke polis. Tapi lah, anak sendiri kan takkan dia nak buat macam tu. Kejam betul Kristina tu. Norel, aku sumpah aku tak tahu yang mi goreng tu dah basi. Kalau aku tahu, aku memang takkan bagi kau. Kau tak payah buat muka kesian kat sini, boleh tak? Sebab kau tu memang pandai pusing cakap. Kejap macam tu lah, kejap macam ni lah. Norel. Keep it down, buat tenang. I dah lama bersabar dengan perempuan ni, puan. Sekarang ni, I dah tak percaya dengan apa benda dia cakap pada I lagi dah. Memang penipu. Kalau kau dah tak percayakan aku, aku rasa lagi baik kalau aku berhenti je lah. Habis cerita. Hello, Natasha. Kau kat mana? Boleh tolong aku tak? Kak Tania, apa pakaian seragam selain polis dengan Tia? Doktor, jurawat. Bu
budak tak boleh pakai. Kenapa degil sangat ah? Eh, kan mama dah cakap hari tu pergi balik dengan abang. Ha? Tak faham masa. Ah, itu susah sangat nak faham ke? Sedekahlah. Siapa suruh angkat? Davi, are you okay? Oh, call eh? Eh, Lisa mana ada handphone nak call abang? Ha? Pakailah otak tu pakai. Eh, Lisa guna Tania. Mama marah sangat ni, besar over. Davi, dah lah. Dia balik dengan I lah. Betul ke you gaduh dengan Rin? Ha? Ya? Nak tahu sebab apa? Sebab budak ni! Ini salah orang, siapa suruh? Dia tu hebat tu samseng sangat, padat dalam muka. Iya! Tapi! Stop it lah, apa ni? Saya faham Lola. Mungkin awak ni tengah marah. Mungkin juga kecil hati. Tapi kita tak perlu panjangkan benda ni, okey? Noral pun saya rasa tak apa-apa. Tapi semuanya salah saya, Puan. Saya yang mulakan semua ni dulu dan sekarang ni hati saya tak tenteram tau. Sebab kita punya relationship tak sama macam dulu. Saya cuba nak berbaik tapi it's just not working, you know? And now it's worse. Saya dah tak seronok nak kerja kat sini lagi dah. You know what? Apa kata kalau saya bagi Lola cuti panjang sikit? Pergi tenangkan fikiran. Nanti bila dah tenang fikiran tu, boleh datang balik kerja. How about that? Tapi tak sama, Puan. Kalau hubungan saya dengan Norel tu tak baik semula, tak sedap. You see, Lola. Kita di sini bekerja bagaikan sebuah keluarga. One big family. Ada masa kita bertegang leher. Ya, macam ni. But itu bukan bermaksud kita berterusan putus hubungan. You understand? I appreciate everything that you've done and but I've made a decision, Puan. I'm just gonna quit. I can't do it anymore. I'm sorry. Mak Lang. Astaghfirullahaladzim, ya Allah. Sebiji Fatin. Ada rahmat sebalik ni, Mak Lang. Bayangkan perasaan diorang kalau diorang terpaksa menghadap muka ni hari-hari. Sedangkan diorang tahu apa diorang dah buat. Puan, I have good news for you. Really? Yeah. You know what? Saya dapat call PA Dato' Siti Nurhaliza and dia bagi tahu saya yang Dato' Siti is free next week. Dan saya rasa this is the best time untuk kita lancarkan Sparky kat Langkawi tu. What do you think? Are you serious? That sounds really good. Yeah, but sempat ke kita buat semua tu dalam masa seminggu ni? Sempat, Puan. You don't worry. Semuanya dah ready. Cuma tinggal biasalah nak panggil tetamu. Tu je. But of course, I need your green light. It's a yes. Tweet now. Tolong confirmkan dengan pihak Dato' Siti. Right now. Of course. Sure. Oh, by the way. Cathy ada mention earlier yang Datin Sofira nak jumpa saya. Is she still around? Oh, dia dah balik dah, Puan. Puan tak sempat jumpa dia ke? Oh, tak sempat because the whole day banyak sangat isu saya nak settle. Saya tak ada masa nak jumpa dia. And who is this Datin Sofira? Saya pun tak berapa pasti sangat but I guess dia kawan mama rasanya. Oh really? Okay. Aku setia. You nak pergi mana? Ada hal? Kena jumpa siapa? Tania, you ni kan membeber 24 jam macam mak nenek. Mengalahkan mak imam, tahu tak? You ni kenapa? Dari pagi tadi you asyik marah I je tau. Apa salah I? Tania, I rasakan lebih baik you balik tak pun you keluar pergi jalan-jalan ke? Jangan menyebut boleh tak? Thank you.
special untuk you tau. Sedap lah. Hey, kalau korang semua dekat sini, siapa nak jaga pelanggan kat dalam tu? Nona! Ada nak pergi dah. Apa pun nanti senang call lah. Nona, jangan lupakan kami kat sini. Saya dah selamat. Selamat. Nona, kalau ada kerja-kerja, beritahu ya. Bye. Okay, dear, take care. You too. Keep in touch, you guys. You take care too, lah. Bye. Bye. Susah. Kau jatuh bangun sendiri. Hah? Nasi ni? Hello, Ustaz, eh? Ish. Sampai hati si Noreen marah si Lola macam tu. Kenapa tu? Yalah. Memang pun. Tahu tak? Ariana, awak tu baru satu hari kerja kat sini tau. Dia tu perempuan jahat sangat. Busuk hati. Yeah. Bayangkanlah kawan baik dia best friend ni. Duduk pula satu rumah. Ha, housemate. Boleh dia caras. Apa lagi yang kita-kita semua yang tak ada benda dengan dia ni. Anytime dia boleh sabotaj. Sama macam awak lah. Makan dari pandai. Nampak macam baik je. Tak sangka lah kan tengok muka macam, you know. Tak sangka lah. Macam pelik perangai dia macam tu. No. I don't care. I nak datang sekarang juga. Apa nak jadi, jadilah, Kis. I can't stand this anymore. You know, dah gila dia buatnya. Apa kena mengenai saya dengan masalah, Yusofrol? Tolonglah jangan buat macam ni. Sekarang ni, masalah saya, it's you. You are the hypocrite ones, you know? If you've been fair towards me all this while, you berterus terang, I wouldn't have this problem. I need to solve this problem once and for all. You tunggu, I'm coming now. Kau jangan tipu akulah. Apa Natasha bagi kat kau? Apa benda tu? Ha? Kau jangan nak sorok daripada aku tau. Mana ada apa-apa? Kau ni kenapa? Ha? Kecoh. Ya, aku serabut otak lah dengan kau ni. Aku kecoh-kecoh sebab aku sayang dengan kau. Kau bagi tahu, kau ambil dadah. Ha? Aku tak ingat apa dia kau cakap. Eh, Tania, patutlah si Dafi tu menyampah dengan kau. Aku sendiri pun nak menyampah dengan panggil kau ni. Mengarah kat nenek. Kau berapa sekolah? Ketika takkan pasal perkara kecil macam tu pun nak berhenti kerja, Lola. Aku Noreen lah senang. Eh, janganlah. Dia tak paksa saya berhenti, okey? Ayang nak. But why? Dia fikir masak-masak dengan perusahaan awak itu. Hati saya dah tak tenteram, right? Saya tak seronok kerja dekat SPAQ lagi. Lagipun apa yang saya buat semua salah. Semua salah. Nak fikir apa lagi? I've told my parents and diorang suruh saya jumpa diorang kat Spain, right? Berapa lama awak pergi sana? Mungkin lama, mungkin sekejap. Lagipun, bukannya ada apa-apa untuk saya dekat sini. Fizz dah tinggalkan saya. Norel tak nak kawan dengan I. Just, I rasa maybe I perlukan something different, you know, something new. Alah, sabarlah. Biar I kawan Norel dulu, eh. Lagipun, I tak puas hati selagi you all berdua tak baik balik. Memang tak puas hati. Biarlah dia, okay? Jangan call dia, right? Kes,
cintaku basah di tengah hujan, lemas di kehangatan dan ku kabarkan pada sang angin hentikan pukulan ombak agar cintaku mampu berenang. Kenapa you nak seksakan diri you? I tahu you sayangkan I macam mana I sayang dengan you kan. So just admit it lah, Kis. I tak tahu lah apa yang I dah buat ke cakap yang buat you fikir macam ni, Zafro. Dah berkali-kali I cakap, I tak ada perasaan pada you. Don't you understand that? Kalau you tak ada perasaan, kenapa yang bila you tengok I dengan Malia, you boleh rasa macam macam cemburu? No, I didn't. You did. No, I did not. Excuse me, Puan Kis. Sorry mengganggu. Saya ingat Puan Kis dah balik tadi. By the way, saya dah ada date untuk pelancaran SPAQ di Langkawi. 12 hari bulan ni. Is it okay for you? 12 hari bulan ni? Hmm. Datuk Siti okay tak? So far okay. Ya? Yeah? Okay then. Kita ikut masa dia lah. Oh, by the way, this is Zafro. Zafro, this is Ariana. PR di SPAQ ni. Hi. This is Zafro. Oh, I see. You all nak buka another SPAQ dekat Langkawi. I mean, tapi tak beritahu saya sebelum ni. So, Rena, nanti senarai jemputan, you ambil daripada saya di office, okay? Okay, no problem. Cik Zafro, kalau free bolehlah join kami kat Langkawi nanti. Kalau ramai-ramai lagi seronok. Kan, Puan Kis? Alright. If nothing else, see you later. Okay. Norel, kau nak makan tak? Aku pergi beli. Alah, aku tak ada selera lah nak makan. Ni perut aku ni masih sakit lagi, kau tahu tak? Kau kena makan sikit. Ah, aku pergi beli bubur nak? Tak nak. Ni aku pun dah mengantuk dah. Sekejap lagi aku nak tidur. Tidur? Norel, kau nak teman tak? Hei! Kau dah gila ke apa? Eh, hello. Kita nak bercerai tu tak? Mana boleh kau tidur sini lagi? Ni nak ikutkan duduk macam ni pun tak boleh tau. Tak boleh? Elah, takut. Takut kena tangkap haluan lah tu. Apa nak takut? Tangkap pasal kahwin je dah lagi. Elah, banyak cantik muka kau. Kalau aku nak kahwin, aku bukan nak kahwin dengan kau. Habis si Fahmi tu aku nak campak ke mana? Kau campak je mana-mana. Ada aku kisah. Sedih. Ada siapa pula? Kas terdekut. Oh my god. Fahmi. Fahmi. Hello. Hi. I kat rumah. Kenapa you nak datang ke? Oh, okay. Cool. You daripada mana? Okay then. I'll see you later. Okay, bye. Alamak. Syah. Dia dah on the way. Dia dah on the way kat sini dah. Aku kena balik. Dia on the way, bagus lah. Balik lah. Oh, kau anak aku, eh? Ya, yeah, aku nak balik. Ha, bagus. Eh, tapi kan, aku tertinggal duit dah dalam dompet kau. Tak, tapi betul, Nurel. Aku betul-betul tengah terdesak dan aku sangkut. Itu je lah kau, kan? Sangkut, sesak. Itu je lah, tak ada modal lain dah. Kau nak makan berapa? Tak banyak. RM5? Amboi. Kosong-kosong. RM500? Ha. Kau gila ke apa? Kau mana ada duit banyak tu sekarang ni? Tak ada kau buat macam ni. Berapa je yang kau ada, kau bagi je lah. Aku ni. Ya, aku lempang kau orang baru tahu. Alah, kau jangan nak. Nanti aku macam tu. Ya! Tak. Yeah.
lambatnya mau balik. Tunggu mama ke sayang? Mama banyak kerja lah. Macam mana nak balik cepat? Mana semua? Senyap je. Melissa, Dafi? Abang Dafi dah keluar. Kak Melissa ada dalam bilik dia. Dia sedih, Mama. Melissa sedih? Kenapa dia sedih? Tadi, Abang Dafi dengan Kak Melissa bergaduh. Masih baik katanya ada. Kalau tak, Abang Dafi dah pukul Kak Melissa dah. Ya? Kenapa sampai macam tu? Entah. Mula Abang Dafi bergaduh dengan saya. Aku tahu lepas tu Kak Melissa marah. Itu yang sebab Abang Dafi nak pukul Kak Melissa tu. Shhh, insyaAllah. Saya tak sangka awak boleh pentingkan dia daripada saya. Laurel, saya cuma tak nak awak salah sangka. Lola tu jujur, ikhlas dan minta maaf dengan awak. Kebetulan mie yang dia bagi dekat awak tu buat escape road. Dia tak ada niat pun. Kan ada cakap, kalau awak nak kawan dengan saya, awak lupakan dia. Ini tak. Belakang-belakang I dengan contact dia lah, whatever lah. Ha? Sekarang ni nak promote dia lagi. Hey, kalau you rasa dia tu baik sangat, ha, yakin dia baik, you pergilah bercerita dengan dia, bukan cari I. Ya Allah, Nore. Kenapa dengan you ni, ya? You tahu tak, I sayangkan you, bukannya dia. Sayang konon. Hey, sayang apa sayang? Ha? Sikit-sikit Lola, sikit-sikit Lola. Pergi letak tepilah sayang tu. Tak inginlah. You tahu tak? I ni dah kena teruk tau. Sakit perut I tau. Ha? You boleh kata dia jujur? What is this? Eh, dah lah. You baliklah. Malas nak layan you. I pun penat. Penat sikit masuk tandas dia kerja I. Baliklah. Kenapa Melissa tak boleh berbaik dengan abang? Mama tengok Asyik nak bergaduh macam kalahkan anjing dan kucing lah. Mama, bukan salah Lisa pun. Dia yang start dulu. Selawat je lah balik. Good you hear, Duffy. Mama nak tanya Duffy ni. Kenapa Duffy serang kawan Melissa? Mama nak tahu kenapa? Pagi tadi, Siren tu tunggu Melissa kat depan kolej. Takkan Duffy nak biarkan je, Mama? Dahlah semalam kita lepaskan dia orang macam tu je. Hari ni berani pula dia nak jumpa Melissa. Dia ingat apa? Kita ni tak ada maruah ke? Nak bawa Melissa ke hulu, ke hilir, sesuka hati dia? Okay. Fine. You've got a point there. Tapi Duffy, Duffy tak boleh selesaikan segala-galanya dengan kekerasan. Alright? Alah Mama, takkan Mama tak kenal anak Mama ni? Dia sekarang kan samseng. Yalah mentang-mentanglah dia ni pernah bunuh orang dulu. Melissa! Kenapa Lisa? Kenapa sampai hati Lisa sanggup cakap macam tu pada abang? Mama, Lisa tak sengaja dia cakap macam tu kat abang. Sampai hati Lisa panggil abang pembunuh. Sanggup Lisa cakap macam tu pada abang? Abang tak bunuh siapa-siapa, Lisa. It was an accident. You know that, I know that, we all know that. Tapi Lisa cakap macam tu pada dia, Lisa lukakan hati dia. Lisa sedar tak? I don't know, Lisa. I don't know anymore. Mama kesal dengan sikap Lisa. Mama tengok semakin hari, Lisa semakin tak menghormati orang. Dengan Mama pun Lisa tak hormat. Dengan Abang Lisa tak hormat. Semua oranglah Lisa tak hormat. Mama rasa macam kami ni tak penting pada Lisa.
Ma, bukan macam tu. Saya tak sengaja. Lisa rasa keluarga ni dah tak penting pada Lisa ke? Sampai Lisa sanggup bersikap sombong, melukakan hati orang. Entahlah Lisa. Kata-kata Lisa pun dah terlepas. What's done cannot be undone, Lisa. Ma, I'm so sorry. I'm so, so sorry. Ma. I'm so sorry. Malia, I dah lemas dengan you lah. How many times must I tell you, I tak ada affair dengan mana-mana perempuan. Kenapa? Apa yang susah sangat you nak faham, ha? Okay, but you have changed a lot, Zafrul. You berubah banyak sangat. No. Tell me why. You been avoiding all my calls? Kenapa? Kalau you ada appointment ke ada apa, kenapa tak boleh jawab panggilan I? Kenapa tak boleh? Why? I cakap dekat you, I pergi jumpa my kawan, Kishan. Apa yang nak kecoh lagi? I dah bagi tahu kat you, kan? Do us a favor, will you? I letih, you letih, go home. But I don't want to hear anything anymore. I tak nak gaduh lagi dah. Eh, cukuplah, cukuplah, please. Kita tak boleh nak biarkan aja kematian arwah kakak tak dibela, Mak Lam. Dah, jangan harap punya diorang lagi, eh? Hati aku ni berat kata yang... He has someone else. Assalamualaikum, Norel. Norel. Tapi lainlah kalau macam Puan Kristina tu selalu dia dapat bunga. Siapa yang hantar? Aku nak pinjam RM50 boleh tak? Sebenarnya kau ambil dadah, ya? Ini bukan rumah kau tau. Orang bagi menumpang kat saya bersyukurlah. Anis tak balik.